KPM Aduh. Susahlah programming ni. Dari semalam buat tak siap-siap lagi. Macam mana eh? Ada tak orang nak tolong saya hari ni eh? Aduh, susah. Hebat. Eh, Irfan. cikgu, apa tu? Cikgu, saya sebenarnya tengah siapkan projek untuk bahasa Melayu saya, tapi susahlah cikgu nak masukkan animasi ni. Saya tak pandailah. Macam mana eh, cikgu? Animasi ni mudah, ha? tapi Irfan perlukan maklumat asas dulu. Kita kena faham konsep asas tahun dahulu dalam percaraan untuk membuat animasi. Baik. Kalau nak tahu macam mana cikgu kita hari ini siapa, saksikan dulu video Pak Fahal Guru. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton di rumah bersama saya Irfan Syahmi anda sedang menonton MAHE di Didik TV KPM. Di studio sekarang bersama saya Cikgu Sazril. Apa khabar? Selamat datang ke MAHE Cikgu. Okey. Cikgu sihat? Alhamdulillah saya sihat. Ah, Cikgu Sazril. Saya. Nampaknya tadi dekat video Cikgu ada banyak pengalaman mengajar. Jadi boleh tak Cikgu kenalkan diri Cikgu kepada semua penonton di rumah silakan. Baik. Um, saya Cikgu Sazri Mursyid daripada Sekolah Kebangsaan Putrajaya, Presin 18-2. Mm -hmm. okay, saya mengajar teknologi maklumat dan komunikasi dan juga guru kelab digital maker. Okay. Yeah, di mana kita banyak buat uh, perkata caraan dan animasi. Baik. Saya juga merupakan tenaga pengajar untuk tenaga pengajar utama untuk 1, 2, 3 code. Okay, satu program Pengatur caraan juga. Tapi untuk kebangsaan. Untuk berkat kebangsaan. Ya, nampak tak? Bangun. Hebat sekali guru kita. Baik. Cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita. Apa kata kita mulakan dengan uh, pematuhan SOP dulu. Baik. Saya nak minta cikgu untuk sanitize tangan cikgu. Silakan cikgu. Baik. Okay. Sebab kita masih belum menang memerangi COVID-19. Jadi kita kena sentiasa patuhi SOP. Okey. Bila cikgu sudah, Irfan pun sudah. Okey, sekarang ni. Bila kita dah sanitize. Saya nak minta cikgu untuk buka perlitung muka. Kita simpan di dalam tempat yang sepatutnya lah. Ha, untuk hari ini, kita simpan dalam poket saja. Okey, cikgu? Okey, boleh. Okey, baiklah. Saya dah bersedia, cikgu pun dah bersedia. Dan hari ini, subjek yang kita akan belajar ialah teknologi maklumat dan komunikasi digabungkan dengan subjek bahasa Melayu untuk tahap dua. Dan cikgu, apa spesifik topik yang kita akan belajar untuk hari ini, cikgu? Okey, apa yang kita akan belajar pada hari ini ialah asas kepada pengaturcaraan menggunakan Scratch. Scratch adalah satu bahasa pengaturcaraan visual menggunakan blok. Okey. Ya. Kalau ikutkan saya cikgu. Saya tak pernah dengar lagi lah aplikasi Scratch dulu sama sekolah dulu. Waktu saya belajar apa ICTL dulu tak ada cikgu expose saya dengan benda-benda ni. Tapi bila uh, adanya Scratch ni dalam mata pelajaran di sekolah rendah. Ha, kita bermula Scratch ni pada pengakhiran tahun 2000 dan okay. 2007 2008 kita dah mula dah untuk ICTL ni. Dan ianya untuk mendedahkan murid-murid daripada Uh, sekolah rendah tahap dua uh, tahun empat lima dan enam okay. untuk pengatur caraan. Baiklah, Haa. Cikgu dengar kata Cikgu ada video Cikgu nak tunjukkan kepada kita betul ke Cikgu? Ya betul. Mari kita lihat video ini. Jom saksikan. Okey cikgu. Tadi Irfan nampak dalam video tu ada kereta bergerak, ada satu watak perempuan bergerak. Apa tu? Apa video tu sebenarnya cikgu? Okey, video tu sebenarnya menggunakan a uh, pengaturcaraan Scratch untuk membuat animasi. Dan kalau kita tengok dalam video tadi, okay. ada banyak elemen-elemen animasi yang dalamnya. Antaranya cikgu, antaranya ada budak perempuan berjalan. Itu yang kita akan concentrate atau kita akan tumpukan pada hari ini. Okey. selain itu kita nak saya dah nampak tadi ada pergerakan kreatif. Itu juga adalah satu bentuk animasi, betul tak cikgu? Betul. Go? Baiklah. Ha, kalau cikgu pun dah cakap kita akan belajar dengan berlanjut mengenai pergerakan wanita tersebut dalam video tadi. Apa kata kita berehat dulu cikgu, boleh? Okey, kalau kita berehat dulu kita akan kembali selepas ini. TV KPM Kembali bersama saya Irfan Syahmi masih dalam rancangan Mahe di Dedek TV KPM. Kita masih bersama dengan Cikgu Sazril. Dan untuk hari ini kita akan fokuskan belajar aplikasi Scratch. Ah ha, Cikgu, apa yang kita nak buat pula sekarang ni? Okey, apa yang kita nak buat sekarang ni ialah kita perlu tahu apa itu aplikasi Scratch. Mm -hmm. Aplikasi Scratch ni terdiri daripada dua versi. Okay. Ada versi web yang boleh di dan labuat di laman web sesawang scratch.mit.edu. Okey. Ah kita juga ada versi desktop yang juga boleh di-download di lokasi yang sama. Baik. Ah untuk versi web ni kita boleh buat menggunakan tablet. Jadi kita boleh gunakan Peranti kecil, tak ada masalah. Kalau saya nak guna telefon saya pun boleh, Cikgu? Boleh, tapi halus sikit. Halus sikitlah. Ha. Tapi kalau siapa rasa macam tak selesa, kita gunakanlah macam tablet ke ya. ataupun iPad ke kan? Ya, macam ya. Yang tu. besar sikit skrinnya kan? Lagi lah ha. selesa. Lagi okay. selesa. Dan sebab ianya jenis klik dan seret, uh -huh. memang memudahkan. Okay. Dan untuk versi desktop pula, kita boleh download dan install dalam komputer kita. Dan kita boleh menggunakan atau membangunkan kita punya aplikasi di mana-mana. Di mana-mana Tanpa mana -mana memerlukan... Uh, Wi-Fi ataupun capaian internet. Kalau adanya aplikasi Scratch tu kita dah boleh a uh, lakarkan agak, ataupun aplikasi kita tu di mana sajalah. Betul, di mana pun perlu ada internet. Betul, okay. di taman permainan pun boleh. Kan, okay, yeah. betul. Kalau macam bosan-bosan dekat rumah tu rasa macam nak keluar rumah, kita boleh duduk kan kita gunakan aplikasi Scratch. Okey, cikgu. Dan hari ni tak silap saya cikgu nak gunakan a uh, Scratch di laptop cikgu, betul tak? Betul, kita akan gunakan Scratch versi desktop. Versi desktop. Okey. Jadi untuk kita memulakan scratch, benda yang pertama kita kena buat ialah kita kena lancarkan perisian scratch. Jadi bila kita lihat di skrin saya, kita akan dapat lihat satu ikon yang bertulis scratch 3. Okey, terdapat banyak versi Scratch, versi 1, versi 2. Tapi sekarang Scratch digunakan untuk kita gunakan versi 3 Scratch sekarang sebab itu yang paling ter latest punya, yang paling akhir punya. Paling okay, baru lah, cikgu. paling baru ha. dan banyak function yang baru, fungsi-fungsi yang baru di dalamnya. Okey, jom kita lancarkan aplikasi. Mari kita Scratch lancarkan aplikasi Scratch. Sebelum ni bila dilancarkan, cikgu tahu tak bila dilancarkan aplikasi Scratch ni? Aplikasi Scratch ni ha. lancarkan lama, okay. dah lama dah aplikasi Scratch ni. Tapi Daripada yang... awal tahun 2000 dah okay. di Okey, yang paling terbarunya hmm. yang ni lah. yang nah, ketiga. ini yang paling best, versi ketiga. Okey, cikgu. Baiklah. Mm -mm. Apabila kita lihat pada paparan Scratch ni Okey, papan scratch ni ada tiga laju. Okay. Ha, ada tiga laju. Laju yang pertama, okey, yang kita nampak banyak blok-blok berwarna biru adalah dipanggil palette block atau block palette di mana kod-kod kita akan diambil. Di situlah kita akan ambil. Terdapat banyak blok-blok kod di sini. Kalau kita lihat, kalau kita lihat sampai bawah, macam-macam ada. Dan kita akan sentuh sebahagian daripadanya dalam kelas ini. Okey, cikgu. Yang kedua, kita ada Jalur apa je? Okey, ha. yang tengah tu, yang bahagian tengah itu adalah dipanggil kawasan skrip atau skrip area. Okay. Di sinilah kita gunakan untuk membina kod kita. Okey, kalau kita lihat, kita just dan klik kalau dan seret saja. Klik dan seret, masukkan dan ke skrip sahaja. punya bahagian itulah. Ya, yeah, betul. Kita just klik okay. dan seret saja dan kita dah boleh buat kita punya kod. Okay. macam semudah ABC cikgu betul tak macam main jigsaw puzzle <laughs> jigsaw puzzle okey hmm. dan yang ketiga saya nampak ada satu karakter kucing dekat hujung ah, tu kereta, ha, itu bagian apa <laughs> karakter kucing ni dipanggil mm. uh, mascot scratch so kalau mascot kita scratch. buka okay. je scratch inilah watak pertama atau sprite pertama yang kita akan nampak okey okay. yang ini dipanggil kawasan sini dipanggil uh, staging area ataupun kawasan pentas. Walang di sinilah kita, ah ha, samalah macam kita berada di pentas ni ah, kan. Ada pentas juga dalam ada pentas juga scratch dalam saja? scratch. Okay. Jadi kita akan uh, mementaskan watak-watak kita, karakter kita di sini. Baik, cikgu. Okey. Dan di bahagian bawah kawasan pentas mm -hmm. kita ada dipanggil panel maklumat sprite. Apa pula tu? Ha, ah. panel maklumat sprite ini digunakan untuk kita tahu sprite ni namanya apa sprite apa yang kita pakai. Ah, okay. ha, itu yang kita kena tahu maklumat tu sebab kalau kita tersalah kod ke mana pula perginya sprite kita kan nanti Ya betul lah cikgu. Maknanya kita boleh adakan kita punya sprite sendirilah. Ya yeah, betul kita berdasarkan adakan kreativiti kita ataupun apa yang kita nak. Bukan betul. kucing sahajalah cikgu. Bukan kucing sahaja. Okey dengar tu Adik di rumah ha apa saja kita boleh buat menggunakan aplikasi Scratch ni. Silakan cikgu. Okey. Uh, dan yang Kelaju terakhir tu ialah untuk backdrop tapi kita tak akan sentuh backdrop untuk hari ini. Baiklah. Sebelum kita pergi lebih lanjut, mm -hmm. mari kita tengok balik video yang awal tadi. Jom kita saksikan. Baik, di sini kita lihat ada kereta dan kita lihat seorang gadis sedang berjalan merapati kawannya. Okay. So, tumpuan kita hari ini adalah pada gadis tersebut yang bernama Avery. Oh, nama dia Every, cikgu. Gu. Ya, namanya Every. Ha, yang tengah berjalan menghampiri kawan itu lah. Ya, itu betul. Baik. Okay. So, bila kita bercakap tentang Every, Every ini dipanggil Sprite. sprite. Kalau ha. dalam Scratch, kita panggil dia sebagai Sprite. Okey, ataupun ha. karakter lah. Ataupun karakter. Okay. Okay. Sprite ini terdiri daripada imej pegun dan yang mempunyai skrip untuk menjalankan dia. Nanti kita akan tunjukkan macam mana kita nak letak Every di kawasan pentas. Ha. Hmm. Tapi first uh, benda yang pertama kita kena buat gambar mascot scratch. Kita tak pakai mascot scratch hari ini. Betul. Hari K lain kita akan pakai mascot scratch. Hari ini kita tak pakai. Hari ini kita nak pakai apa cikgu? Hari ini kita akan pakai every. Okay. Tapi sebelum kita memulakan every, kita pakai every, kita kena hilangkan dulu. Macam mana kita nak hilangkan sprite kucing yang ada dekat desktop kita sekarang ni? Okey, untuk hilangkan sprite Okay. Scratch Kita panggil Sprite Scratch ni Sprite Scratch, okay. okay. Kita akan klik pada ikon Bakul sampah Yang ada pada Sprite Scratch tersebut Okay, okay kalau kita klik pada ikon Bakul sampah Dah hilang Dah hilang Pentas kita dah kosong Bersedia untuk Seterusnya Aa, Untuk maknanya, meletakkan watak kita Pentas sudah bersedia untuk Every masuk pula Ya, yeah, betul Aa, Baru kita boleh Berjalankan dia lah kan Every tu Sebab kita uh, Fokus kita hari ini adalah untuk Mem membuatkan every itu berjalan. Betul, betul tak cikgu? Betul. Ha jadi kita akan masukkan sprite every itu, dan lepas tu kita masukkan skrip yang berkaitanlah supaya ia dapat berjalan. Betul. Ha, Okey. Ha nampaknya Irfan akan makin dah makin memahami. Betul. Ha ini perkara baru bagi Irfan tapi tak apa kita akan belajar bersama-sama dengan cikgu ha, macam pada hari ini. Tapi sebelum kita sambung cikgu, apa kata kita berehat dulu? Kita akan kembali selepas ini. Hm? kembali bersama saya Irfan Syami dalam rancangan Maher di Didik TV KPM kita dengan cikgu Saria tadi. Nampaknya sebelum kita berehat tadi kita nak wujudkan karakter Every ni dalam kita punya desktop. Ha cikgu, macam mana apa langkah-langkah utamanya cikgu? Baiklah kita saya akan tunjukkan langkah-langkahnya. So, kita akan pergi ke panel maklumat sprite uh, dan kita akan pilih choose a sprite. Kita tak perlu pakai yang lain di dahulu. Kita akan okay. terus pilih choose a sprite. Apabila kita pilih choose a sprite, kita akan diberikan pilihan yang terbina dalam Scratch. Dan untuk tujuan hari ini, kita akan menggunakan sprite Every Walking. Walaupun kalau kita lihat ada banyak lagi sprite sprite lain, ada animal, people Fantasy, dance dan lain-lain. Maknanya bukan uh, sprite manusia saja yang ada, cikgu? Bukan sprite manusia okay. saja yang ada. Ada haiwan, ada untuk menari ataupun sukan juga semua ada? Semua ada. Okey, dan By untuk hari ini cita. kita akan fokuskan kepada every dulu, ya cikgu? Ya, yeah, every walking By dulu. Right. Every walking, okey. So, kita Cik. akan klik pada every walking dan secara automatik every akan diletakkan di pentas. Dia okay. dah masuk pentas dah? Dah masuk pentas dah. Okay. Okey. Every dah masuk pentas. So, sekarang kita nak gerakkan every ke kanan sebab tadi every bergerak daripada kiri ke kanan. Betul cikgu. Okey. Untuk tujuan tersebut, kalau kita lihat di bahagian blok, kita ada motion. Motion hmm. maksudnya gerak dalam bahasa Melayu. Jadi kita juga ada perkataan move. So apa yang kita akan buat ialah kita akan hit it, move ke kawasan script. Kawasan script. Dan okay. apabila kita klik pada move, kita akan dapati every sedang bergerak. Eh hah lah cikgu. Sebab kita masukkan script move tu tadi ya. Ya, yeah, sebab kita masukkan script move tu. Jadi every sedang bergerak. bergerak. Okay Baik. Dan di sebelah move tu, kalau kita lihat saya besarkan sedikit. Mm -hmm. ha, kalau kita lihat di sebelah move tu ada 10 step ha. ataupun 10 langkah. Okay. Okay. Ada nombor kat situ. Ada nombor kat situ. Nombor itu dipanggil pemboleh ubah atau variable. Jadi di sini kita boleh ubah kepada 100. 100 pergerakan? 100. Okay. Ha, pixel kita kata pergerakan. Oh, dia. Okay. pixel. Okay. So kalau kita tekan pada butang so enter dan kita klik pada move sekali lagi every bergerak lebih, lebih jauh. jauh baiklah ah. tadi 10 sekarang 100 pula ah. okey baiklah kalau kita lihat di situ nombor ini adalah nombor positif membuatkan every bergerak ke hadapan ke kanan okay. ke kanan okay. ke kanan every bergerak ke kanan bagaimana untuk membuatkan every bergerak ke kiri okey hmm. kalau tadi kita guna nombor positif So untuk bergerak ke kiri kita akan guna nombor negatif. Negatif, okay. betul. Betul Arifan. So <laughs> di sini kita cuba tukar kepada negatif 10 dengan meletakkan tanda tolak di sebelah angka tu. Okey. Dan kita tengok. Eh, betullah cikgu. Ha, every bergerak ke kiri tak kan. Ha, lah, dia bergerak every ke kiri. Okey. Kalau kita tadi jadikan dia angka 100 pula, negatif 100. Hu, lagi jauh dia bergerak lagi jauh ke kiri. Lagi jauh macam tadi juga kan. Okay. Ha. Baik. So, jadi kalau kita buat jadi kita akan klik dan rapatkan balik every ke kiri stage. Okay. Baiklah, bila kita gerakkan every tadi, perasan tak? Kaki dia tak bergerak. Eh. Mana ada orang berjalan bersikik-sikik tu, betul, ha. betul tak? Tak ada kan orang berjalan bersikik-sikik Tak logik objek ni cikgu, tak jadi, tak jadi, tak jadi. Aa, okay. Tak jadi kan? Tak jadi. Okey, dia sebenarnya ada cara untuk kita bagi every ni bergerak dengan ada langkah. Oh, ada langkah. Aa, okay, apa yang kita kena tu? buat? Kita akan pergi pada kostum. Okey, kostum. Jadi kalau kita lihat di sebelah kiri, di sebelah kiri tu ada every walking A, every walking B, Every walking C, then every walking D, dan kalau kita klik dengan cepat kita nampak every sedang melangkah. Okey, ada empat gambar yang digabungkan untuk nampakkan every ini tengah, sedang berlangkah, berjalan. Yeah, berjalan. Okay. Jadi untuk tujuan tersebut kita tahu dia ada A, B, C dan D. Kita akan pergi pada code dan kita lihat bawah loops. Okey, bawah macam mana every lihat. dan kita akan tengok pada switch costume. Okey, switch costume. Okey, pada switch costume. Kalau kita lihat di sini, ada pilihan A, B, C dan D. Okey, ada empat tadi kan? Ada empat. Mm -hmm. So, di sini kalau kita gerakkan, jadi kalau kita gerakkan, up, silap kat sini, patutnya sepuluh. Nah, ha. dan every ada terkeluar dari stage. Ha, keluar dari stage dah? Kita ha. nak dia ke kanan cikgu kan? Ha, Okey, okay, dah. Keluar dari stage. Dah nampak dah dia. Okey. Okay. So, jadi kalau kita fikir tadi ada empat gambar. Betul jadi eh? kita kena buat apa? Adakah kita kena klik, heret, klik, seret, klik, seret banyak kali? Apa kata kita? Duplikat. Ah, ah, betul. Kalau kita klik kanan, okay. kita boleh duplikat atau salin. Dia salin Nanti, balik langkah-langkah Salin balik langkah-langkah okay. tersebut. So kita akan buat sebanyak tiga kali. Kenapa tiga kali cikgu? Sebab kita dah ada satu. Dan okay. kita nak buat nah, dia. Empat kan? Empat. Dia ada kostum empat kostum. So kita kena buat dengan empat. Okey. Dan Baik. kita tukarkan ini kepada B, C, C. dan D. D. Kena ikut urutan je kan? Berdek A, B, C dan D. Right. Okay. Tapi kalau kita gerakkan, tak ada apa-apa beza pun kan? Eh, Sebab adoh. apa? Ah, kenapa tak jadi eh, ya, cikgu? Sebab komputer ni proses dengan pantas, kita tak nampak dia punya gap dia, tak nampak rhythm dia. Okay. So apa yang kita kena buat ialah kita kena pasang wait. Okay, kita pasang kena pasang wait eh. Ah, ha, untuk okay. tunggu. Oh. So kita tarik wait, Kita letak di tengah-tengah ni. Ada masa untuk pergerakan yang seterusnya. Ya, yeah, lah. so kita bagi masa sen senggang. Ah macam pause lah orang cakap ah, kan. Macam pause okay. lah kita cakap. Ah. So kalau kita gerak sekarang, lihat. Eh, ah ah lah cikgu barulah kita nampak ah. every ni berjalan dengan melangkah je. Ya, yeah, dia nampak nampaklah melang melangkah. Melangkah. melangkah okay. melangka. macam eh. manusia biasa kan kita jalan ah. melangkah kan. Sama juga dengan every. Okey. Baik Baiklah, lah. kita kecilkan sikit kod ini. Baik tapi hmm. kalau kita lihat every macam belahan sangat macam dia sakit. Yalah pula tak bolehlah bulat je kau <laughs> macam tu. Betul. So uh -huh. apa yang kita kena buat ialah kita kena kalau kita lihat pada tadi kita tengok pada weight tadi tu weight sebelah tadi? weight tu pun ada pemboleh ubah ada nilai pemboleh ubah ubah. Maksudnya kita boleh ubah nombor kita dekat weight tu. Kita boleh ubah nombor pada weight. Okay. okay, Weight itu dikira dalam masa saat. Sekali so, sini kita bagi 0.5 okay, 0.5 saat ataupun setengah saat. Kita kena ubah kepada semualah, Cikgu. Kita ubah, semua. okay, kalau kita ubah semua. Kita nampak pelik pula. Sekejap laju, sekejap Aha, perlahan. Dah tak nampak macam manusia berjalan. Tak nampak macam okay. manusia berjalan. So, sekarang kalau kita klik pada move. Ha, ini baru cantik, Cikgu. Ha, tetapi masih belum cukup cantik. Masih belum cantik lagi. Jadi, apa kata kalau murid-murid hmm. di rumah okay, cari sengkang masa yang sesuai untuk membuatkan every berjalan dengan lebih cantik. Lebih normal. Okay. Baik? Baiklah. Sekarang kita dah buat every melangkah sebanyak dua langkah. dua langkah. Kita dah langkah sebanyak dua langkah. Jadi macam mana kalau kita nak buat dia melangkah dengan lapan langkah? Kalau ikutkan tadi cikgu ajar, kita duplikit lah cikgu. Oh, kalau kita ha -ha. duplikat, sini ada dua belas. Okey. Kita kena duplikat tiga kali lagi. Allah. Sudah so, jadi 48. Banyak sangat. kali nak duplikit tu. Empat kali duplikit. Okey. Kalau Ta sebagai, ni. sebagai seorang ha -ha. pengatur cara, okay. kita akan cuba untuk memudahkan balik kita betul. tak maulah kod kita susah. Okey. Okey. Jadi kita akan guna apa yang dipanggil sebagai benda yang paling penting dalam konsep uh, programming uh -huh. iaitu loop ataupun repeat. Mana-mana bahasa pengaturcaraan akan menggunakan loop dan repeat. So ini adalah satu konsep yang sangat penting. Ataupun dalam bahasa Melayu kita panggil ulang. Ulang. Cikgu. Ya, betul. Okay. Kita panggil ulang. So kita ambil repeat dan kita letak di sini. Ini untuk memudahkan kita lah. Tak payahlah kita duplicate banyak kali cikgu Betul. kan. Tak payah duplicate Buat banyak. Buang masa kita. Betul. So kita ambil repeat dan kita masukkan dalam bekas ini. Okey. Dan kalau kita uh -huh. lihat di sebelah repeat tu sendiri, ada juga pemboleh ubah. Ada juga pemboleh ubah. Ada ha. Kan? pemboleh ubah. Jadi kita nak dia bergerak 8 langkah. Betul. Sekarang dia telah bergerak 2 langkah. Jadi untuk menjadikan dia bergerak 8 langkah, kita kena ulang sebanyak 4 kali. 4 kali, betul. 2 kali 4, Jawapannya lah. Okay. Mari kita kira. Satu, dua, tiga, empat, empat lima, enam, enam tujuh, lapan. Oh, so, oh, every bergerak lapan langkah. Lapan langkah berjaya kita buat dia bergerak lapan langkah, cikgu. Ya, yeah, betul. Alamak. Gempak lah. Okey, cikgu. Hmm. So, sekarang ni so, macam mana pula? Sekarang ni kalau kita tengok, kod ini ada banyak. Ada dua belas kod. 12 baris kan 12 baris ni? 12 baris kod Sebagai programmer atau pengatur cara ni lagi simple satu satu kod tu lagi saya suka Okey ha? lagi kita memudahkan kerja kita sebab kita tak perlu tukar banyak-banyak Ada ya. caranya, cikgu Ada caranya, ada saya, caranya. saya nak caranya. tunjuk Ada caranya okey Kalau kita tengok pada kostum ni kostum ini every dilukis mengikut urutan dilukis ikut urutan okay, A betul. B C D ha. maksudnya langkah dia ikut urutan ada cycle ada kitaran ada cycle. Jadi sebab dia dah disusun dengan baik, mm -hmm. kita boleh gunakan satu lagi option. So apa yang kita akan buat, kita akan guna juga move. Move apa cikgu? Move gerak tadi. Okay block, yang move gerak load. tadi. Ha. Kita akan gunakan move block tadi. Tetapi pada costume, kita akan pilih next costume. Okey. Dan kita akan ambil weight juga. Berapa saat cikgu? Sama juga. Kita akan pakai perpuluhan lima saat juga. Perpuluhan lima saat. 0.5 saat lah. 0.5 saat. Okey. Okay, 0.5 saat. Okey, tetapi saat. benda yang sepatutnya yang kita perlu ingat ialah yang ini ialah dia. Alright, dia akan repeat setengah langkah. Setengah langkah. Jadi okay. untuk menggerakkan dia kepada 8, kita kena repeat sebanyak 16 kali. 16 kali. Ha, ah, okay. barulah dapat 8 langkah tu. Ah, kalau kita okay. tengok 8 langkah. Cikgu, cikgu. Cikgu, nak tanya pola program tu macam mana cikgu? Ya. Pola program. Pola program. Ha. Ah -ah. Kawalan program, sorry maafkan <laughs> saya. Itu pola program. Hmm. Pola program tu ada juga. Tapi ada kita juga tak belajar hari ni. Okay. Kita simpan dulu. Kita simpan okay. dulu. Kawalan program tu macam mana cikgu? Kawalan program ialah kita gunakan untuk mengawal program iaitu menggunakan a uh, bendera berhenti dan juga bendera berjalan atau go dan tanda berhenti. Okey. Hmm. Baik. Kita nampak tadi every dah bergerak 8 langkah menggunakan uh, repeat. repeat yang 16 tu cikgu. Ya betul. Dan okay. nampak di sini perbezaan yang ketara antara 16 uh, sorry 13 dan juga 4. Hmm. Memang sangat memudahkan skrip kita yang kalau ada kesilapan senang kita nak ubah. Betul dia memudahkan kita lagi lah sebab kalau ikutkan yang sebelah kiri tu dia macam lagi rumit. Betul. Ah kita nak memudahkan kerja kita, kita nak simpan masa kita untuk kita buat kerja lain kan? Betul. Kalau tidak, programmer ni bersengkar mata tu 4 <laughs> jam lah tak, jawabnya. Tak tidur lah cikgu kan? <tidur. Okay, cikgu. Tak tidur. Okey cikgu. ada apa-apa lagi tak sebelum kita berehat ni cikgu? Ah uh, kita boleh berehat dulu sebab okay. kita rasa, saya rasa kita perlukan kan? Ah. apa untuk murid Ingat dulu ini. Okey, kalau macam tu ambil masa Adik, -adik dulu. Apa kita kita berehat dan kita kembali selepas ini. kembali bersama saya Irfan Syahwi masih dalam rancangan Mahe di Didik TV KPM. Kita sedang belajar tentang subjek teknologi maklumat dan komunikasi digabungkan dengan bahasa Melayu dan kita tengah fokuskan tentang aplikasi Scratch. Okey cikgu, apa yang kita dah belajar lah? Boleh cikgu ibu kembali sedikit. Okey, apa yang kita telah belajar? Kita telah belajar gerak atau move, kita dah belajar tukar kostum, mm -hmm. kita juga dah guna wait dan juga kita dah buat repeat. Okey. Ha. So, kita akan teruskan pula. Kalau Irfan perasan tadi. Ya, yeah, cikgu. Every berjalan, ada tak something yang sesuatu yang pelik? Hmm, kalau Irfan rasa lah kan. Macam tak ada bunyi tapak kaki dia, ah, Kita tak ada bunyi tapak kaki. So, apa yang kita akan buat sekarang ialah kita akan tambah tapak kaki. Okey, <laughs> kita akan masukkan bunyi lah. Ya, bunyi. Sorry, bukan tapak kaki. <laughs> bunyi tapak kaki. Sebab biasalah kita kalau manusia macam biasa kita berjalan kan. Hmm. Akan ada bunyi. Kan? Kalau tak ada bunyi mana, -mana itu bukan manusia, Betul. mungkin itu makhluk lain kan. Jadi okay. kita akan pergi kepada panel sound, Baik. dan kita akan sama option yang ada macam kita sprite tadi kita akan pilih choose a sound atau pilih choose satu sound. sound. Jadi kita akan diberikan banyak sound atau bunyi bunyian. Okay. okay, kita ada bunyi elektrik gitar. Wow, kita ada bunyi Ha ada emergency, ada emergency. Emergency. Bunyi pelik-pelik okay. ha? pun, pun ada. Bunyi island ada. Okay. Saxophone pun ada. Okay. Ha jadi kita boleh buat music. Tapi untuk hari ini, kita akan pakai efek tapak kaki. Bunyi tapak kaki. So kita akan pilih foot. Tapak kaki foot kan? Okay. So kita ada footstep di situ. Footstep. Kalau kita dengar bunyi okay. kan, bunyi Dengarlah. tapak kaki. Dengarlah cikgu. Ha. So kita akan pilih foot step. Baik, di sini scratch ada audio editor yang yang sangat mudah. Kalau kita boleh play, kita boleh mainkan. Mm -hmm. Kita boleh kuatkan, kuatkan. Okey. Ha. Betul. Betul cikgu. Baik. Tapi kita nak bunyi satu tapak kaki saja. Kita tak nak bunyi banyak-banyak ni. Okey, nak satu je. Satu je. Okey. So kita akan edit. Kita akan ambil bahagian yang kita mahukan sahaja. Baik contoh ini, saya pilih dan saya play. Aa, ha bunyi. So, satu, satu je. Satu, satu dan je. Dan kita akan copy new. Apabila kita copy new, kita akan dapat satu fail baru di bawah sini oh. yang hanya mempunyai satu bunyi. Okey, okay. so kita ingat eh, nama fail dia footstep 2. Okey. Okey footstep 2. So kita pergi balik pada code dan kita akan letakkan bunyi. So kita cari sound. sound. Okey. Ada play sound atau mainkan bunyi. Dan kita letak di bawah wait. Okey, kita masukkan apa footstep yang kita dah edit tadi tu yes. ke dalam uh, kita punya script yang baru. Ya yeah, betul, Dan kita, Sama juga bunyi tersebut ada variable juga. So kita akan pilih variable footstep 2 pemboleh ubah footstep 2 dan kita cuba sekarang. Oh je lah, cikgu, ada bunyilah. Ya, yeah, bunyi tapak kaki bunyi sekarang tapak kan. Kaki, ya. Ha. Okey. Baiklah. Okey, di atas ni kita boleh stop dia lah kalau kita nak. Ni gunakan tanda berhenti di atas untuk stop program kita. kita. stop. Okay. Kalau kita nak go kita tekan warna hijau tu lah. Ya, yeah, kita tekan warna hijau Baik. Tu untuk go. Baiklah. Saya rasa kita Dah belajar banyak ni hari ni. So cuba Irfan bagi tahu saya ha. apa yang telah Irfan belajar hari ini tentang Scratch. Okey, Scratch ni bagi saya dia satu aplikasi yang sangat menarik. Bagi saya sebagai seorang pelajar universiti, saya dulu tak pernah belajar dekat sekolah ni. Tapi hari ni saya dapat belajar dengan Cikgu Hazri tentang aplikasi Scratch ni. Yang pertama sekali kita ada tentang uh, Sprite, yeah. ataupun karakter. Itu yang paling penting dan kita boleh uh, adakan kita punya sprite sendiri cikgu betul tak betul, betul. kalau saya nak letak contohnya kan saya kalau saya nak buat game hmm. saya nak letak uh, iron man sebagai saya punya sprite boleh tak cikgu boleh asalkan kita kan? boleh lukiskan iron man tu okey kan? dan lepas tu kita boleh tentang motion pergerakan dia ke depan dan juga ke belakang dan lepas tu kita ada weight Ah untuk kita postkan dia cikgu. Betul. Kalau untuk tak nanti dia jalan sikit-sikit macam bila kita. Ya dan tadi. untuk jadi ada sebab ha. kita manusia jalan ada rhythm. Semua betul. yang kita buat ada ritma kita. Ada, ada ritma ada betul. Ya, betul. Dan lepas tu Ifan belajar, kita kena ada ulangan ataupun loops. Ya, ah itu yang paling penting. Betul, itulah okay. konsep yang paling penting dalam pengaturcaraan. Looping atau repeat atau ulang. Ulang. Okey cikgu. Lepas tu Ifan belajar tentang cara untuk masukkan bunyi. Ha. Yang paling penting kalau kita berjalan tak ada bunyi, itu bukan manusia <laughs> ada. Itu jadi mana lain pula. Betul. Kalau saya dengar nampak orang tak ada bunyi, saya lari dulu. saya lari. saya saya pun ikut cikgu lari sekali. Okey. Cikgu saya nak tanya cikgu sikitlah. Dah kita belajar banyak benda hari ni kan. Apa tips cikgu untuk adik-adik kita belajar dengan lebih mendalam mengenai aplikasi Scratch ni? Ha -ha. Untuk tips ni, kita satu kita perlukan, kita perlu um, explore. Kita perlu terokai scratch ni. Okey, okay, untuk tujuan tersebut saya nak tunjuk satu video. Ada satu video cikgu? Ada satu video. Okey, kalau macam tu, jom kita saksikan. <Syukur> kan apa beza video yang ini mm -hmm. dengan video yang kita tengok sebelum tadi yang awal-awal tadi seingat saya lah dia tak ada orang kata apa uh, teks ataupun perkataan yang muncul dialog tapi dialog ha -ha. untuk yang video kita baru tengok tadi tu ada dialognya pula kenapa tu macam mana saya nak wujudkan dialog tu tu ha, sila okay. dialog tu kita boleh wujudkan tapi saya hanya bagi hint saja hint kita je? tengok dalam look okay. kita tengok dalam blog look dan untuk pelajar-pelajar, terutama yang menjadi bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Kalau dia nak buat penceritaan, Scratch boleh digunakan untuk membuat penceritaan. Sebab ada dialog. Betul. Dia boleh buat dialog. Dia jadi satu cerita. Saya rasa cikgu. macam Irfan cakap masa awal rancangan Aha. tadi. Irfan ada nak buat animasi bercerita yeah. kan? Ha, saya ini. ada projek bahasa Melayu saya. Jadi dengan tips yang diberikan oleh Cikgu sahaja tadi, saya dah boleh siapkan saya punya projek Bahasa Melayu ini dengan mudah sahaja. Ha. Cikgu, apa kata Cikgu uh, recap kembali, rumusan tentang apa yang kita belajar untuk hari ini. Baiklah, seperti so, yang kita beritahu pada awal, kita belajar tentang sprite, iaitu e, macam mana kita nak buat watak dan kita gerakkan watak menggunakan move okay. dan seterusnya kita akan um, menukarkan watak tersebut untuk menampakkan animasi supaya ada perubahan pada pergerakan dia dan kita gunakan weight untuk mendapatkan rima atau rhythm kita untuk dapatkan rhythm dia dan kita juga gunakan repeat konsep yang paling penting repeat atau loop untuk membuatkan memudahkan pengaturcaraan kita dan pada masa yang sama kita juga menggunakan apa tu memudahkan skrip kita untuk mempercepatkan pengaturcaraan kita dan kita juga letak sound atau bunyi untuk membolehkan um, animasi kita itu nampak betul, nampak realistik. Nampak realistik. Ya. Yeah. Okey, Cikgu. Baik. Terima kasih banyak kepada Cikgu selalu kerana bersama kami hari ini di Mahe, di TV KPM. Banyak ilmu yang telah diberikan kepada kita semua, termasuk penonton di rumah, tentang aplikasi Scratch. Dan saya inginkan kepada adik semua untuk sahut cabaran Cikgu untuk lakukan eksplorasi mengenai aplikasi ini. Ha, yang paling penting kena explore, kena ada kreativiti barulah kita berjaya dengan projek yang kita akan lakukan. Dengan itu, terima kasih lagi sekali Cikgu. Kita akan kembali pada esok hari di Mahe pada pukul 2 sehingga 3 petang macam biasa dengan subjek yang lain pula. Kalau nak tahu jangan lupa saksikan. Okay? Dengan itu terima kasih Cikgu. Kita akan kembali pada esok hari dengan itu dan bye-bye.